go.
Sophia. Thank you.
Oke, udah kelar semua. Sekarang tinggal yang ke publik. Thank you very much. Yep, tinggal yang di publik. Sekarang kah? Pertama-tama save dulu, weh. Yep, udah semua. Ntar ya. Yuk, lanjut aja. Check out the sun, dude. Thanks a lot. Thanks a lot. Wow. Thanks a lot. Bebas, freedom. Saatnya ke sini. Siap-siap aja. Heartbreaking. I hate this.
Very artistic. Tenang, aku punya semua bahannya kok sudah. Kayaknya. I'm really sorry. Pertama-tama. Bunga yang dibutuhkan moondrop. Ada. Cambru. Ada satu. Lalu apa? Toy herb bisa beli aja nanti. Sama pink cat. Ah, ini dia. Ada semua. Ada semua, tinggal pink. Pertama-tama temuin gayus dulu. Tiga silver, dua platinum, satu emerald. Tenang, ada. Nah, tiga silver, dua platinum, satu emerald. Done. Sekarang tinggal nemuin Evelyn dulu. Dah, tinggal cari toy herb-nya aja. Dari mana ya? Bukan. Kepek. Ada. Dapatkan. Dapatkan. Nunggu hari besok.
Nah, tinggal satu lagi. Nggak dapat. Ah, dapat lagi. Santuy. Jual aja. Good morning. Morning. Yes. Morning. Good morning. Morning. Good evening. Morning. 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 Oh, thanks. Morning. What would you like? Huh? I'm sorry. Good morning. Good morning. Good morning. Sorry. Good morning. Good morning. Yeah. Good morning. Good morning. Welcome. Hey. Morning. Morning. That's true. Good morning. Welcome. Good morning. Good morning. Welcome. Good morning. Good morning. Good morning. Yippee. Morning, bro. Good morning. Welcome, bro. Oh. Good morning.
Thanks a lot. Good morning.
you very much. Corona! You've made me very happy. Thanks a lot. Morning. Really? Very
Morning. Morning. Good morning. Good morning. Yes? Good morning. Good morning. Ah. Good evening. Hello. Goodbye. I'm so bored. So, hello. You've made me very happy. Hello. Hello. Hey-ya. Hello. Yes? Hello. Wow! I don't mean that. What's up? What's up? Hello. Ha ha ha!
out the sun, dude. Thanks a lot. Oh. Yes. Hello.